Oh, fish on, fish on.结果的我只是敲他的头。 Oh, fish on, fish on. Fish on. Sean. Yung opas the swim shed haze with CM chung the. See enough. Thank you. 现在我们转场来到了一个大水沟。 哦, 哦, 飞上, 飞上。 哦, 飞上。 Curut satu. 也是用 opas 黑色的 swim shot. 现在放饵吧。 太小了, 放饵台。 再去后面。 外面的水深一点。OK。哦, 哦, 哎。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 
kedai dia tu. Lepas balik tu. Tengok. Dia ingat. Ah. Aduh. Ah. Boleh keluar balik dari mulut tu. Macam mana ni? Ya, saya cuba. Boleh berak. Tak, yang sebelah ni hitam dia. Oh, dia berak depan nak. Ini dekor depan ni buah. Ha. Dan anak. Saya umpat dia lah. Oh, dah dia dah kena tadi. Aduh. Hai. Ah. Oh, kan. Ya. Yeah. Ah, lepas pula. Lepas juga. Ah, tak mungkin. Hook up tak cukup kuat. Boleh ketuk? Ada tapi kecil je. Semua kecil lah ni. Tu kecil punya. Tepi sana pasir hujung. Dah lubang dah tepi tu. Ha, nampak. Sudah lama pujuk tadi tak makan. Banyak ni lepas dah lebih. Ya, saya tak layan awak. Kena layan kasi. Kena layan belakang kacau. Oh. Dapat juga. Okay. Kat situ, depan ni. Mana? Depan tu. Turut lagi. Depan dia tu, banyak tau. Macam canah. Canah lah. Canah lain. Mana canah? Tak, macam kali dia. Dia sama PC dia. Sini. Ah, tak apa. You kasi biar sini. Ya. Datang sini ya. Thank you. Ah. Bagi orang akan. Dia tu. Banyak. Banyak. Nak bagi masuk lubang. Tak ada ni. Jadi kau mau jambi lah. Buat berat.